Assalamualaikum, salam satu Malaysia. Salam ukhuwah untuk semua. Hari ni konten Dewan buat dekat kedai. Saya punya sahabat lah. And then dekat sini juga you all tengok dekat belakang Dewan ni kan. Orang kata kalau Gucci macam Dewan pakai ni mampu tengok bukan mampu milik. Tapi belakang ni mampu milik. Harga berpatutan. Ha macam tu. Itu yang penting kan. So kalau kita nak ikut apa ni usahawan-usahawan lain, income dia beribu. Ha macam tu. So kalau nak pakai sangat, you all boleh datang ke titik tengah Temeloh. Dia punya location betul-betul bertentangan dengan sesen taksi belakang dekat Tanah Awam. You all jom ikut Dewan, kita tengok apa yang ada. You all tengok Gucci gang. You all tengok je nama Gucci ada. MCM merecik hawau. You all tengok MCM dekat butik berapa. Kalau tak ada 2K tak payah pegang. So MCM dekat sini mampu, bukan setakat mampu tengok tapi mampu milik. Harga boleh tawar. Macam-macam lagi ya. You all tengok Vam. Budak-budak sekarang kan. Coach pun ada. Glory pun ada. Ini US punya apa ni, jerama tau. Tu Supreme pun ada. Macam-macam, bak kata pepatah, macam-macam ada. Jom ikut Dewan, kita follow lagi. Minyak wangi pun ada. Minyak wangi RM10. Versace, DKNY. You all tengok kalau DKNY dekat KSCC, Allah, RM360. Sebab saya ada beli. Tapi dia punya bau sama je macam yang mampu milik ni. Harga geng, 10 kan? 10? Harga RM10. Ya Allah, serendah RM10. You all tengok minyak wangi bermacam-macam fashion. Polo ada. You all tengok ni jenama ni. Ini jenama terkemuka. Tapi dekat sini, kita bukan setakat mampu tengok, tapi mampu milik. You all tengok. Jom kita pergi ruangan jam pula. You all tengok jam dekat cermin saya ni. Spek mata. Ni spek mata. Sana jam. Nanti you all tengok. Ray-Ban. Bukan setakat mampu tengok, tapi mampu milik. Harga berpatutan. Mesra alam. You all tengok. Macam-macam ada. You all tengok. Ribbon jenis lipat pun ada. You all tengok. Buka sembang. Bak kata pepatah, buka sembang pokok boleh tumbang. Tapi ini kenyataan yang benar. You all tengok jam. Jam pun ada. Boleh beli dekat anak. Boleh beli dekat bini. Kalau bini dua, beli dua. Kalau beli dua, murahlah sikit. Ini yang kopi ori pun ada. Topi pun ada. You all tengok. Topi macam-macam aneka. Adidas. You all tengok Adidas ada. Nike ada. Ni, jenama band pun ada. You all tengok. You all tengok sendiri. You all boleh tengok sendiri. Boleh datang sini. Beramai-ramai. Mana-mana follower Dewan. Terima kasih yang mana subscribe. Baru follow Dewan. You all tengok. Bukan Dewan nak sembang je. Jam naga pun ada. You all tengok sendiri. Ni bukannya tak ada bateri, tapi bermakna moral story, kalau tak pakai dia mati. Fola punya. You all tengok. Button pun satu-satu. Satu-satu je bergerak. Yang ni. Ni tak payahlah. Ni anak-anak boleh lah sebab Atoman punya. Jam you all tengok. You all tengok sendiri. Jam. Topi. You all tengok sendiri. Banyaknya. Jom kita view dia punya owner kedai ni. Nak tanya sikit? Okey. Apa ni? Buka pukul berapa? Buka dalam pukul 10 sampai 12 malam. And then ni harga-harga macam jam ni harga tetap ke ataupun boleh kurang? Harga boleh tetap lagi, boleh kurang lagi lah. You all tengok
harga boleh kurang, itu yang penting. Okeylah you all, apa-apa pun biar tahu, jangan keliru. Tingkatkan prestasi, elakkan kontroversi. Nanti dia akan buat konten yang padu lagi. Assalamualaikum.